Hari ni aku nak tanya budak-budak ni, ini pokok apa? Dan apa yang betul kita bagi hadiah? Jom kita tanya. Siapa tahu ni pokok apa? Saya. Pokok apa? Pokok durian. Salah. Pokok ubi. Pokok ni boleh ubat demam campak. Siapa tahu? Salah. Ni pokok apa? Ni pokok apa? Ni pokok apa? Cepat dapat hadiah ni. Ni pokok apa? Boleh ubat demam campak. Ni pokok apa? Pokok cili. Ya Allah. Ni pokok apa? Betul dapat hadiah. Pokok durian ni apa ni? Ni pokok apa? Ni pokok apa? Boleh ubat demam campak. Ni pokok apa? Pokok limau. Ya Allah. Daun suri. Ni pokok apa? Pokok berduri. Ya Allah. Jadi kita tanya, siapakah yang akan dapat hadiah? Pokok orange. Masya Allah. Nampaknya ramai yang gagal jawab. Ni pokok apa? Siapa tahu dapat hadiah? Ni pokok apa? Tak, pokok hilang demam campak. Dia boleh ubat demam campak. Boleh ubat chickenpox. Chickenpox tak pernah kena, chickenpox. Yang macam yang bintik-bintik kan. Ni pokok ni boleh ubat dia. Ni pokok apa? Saya pernah ada pokok ni. Pokok manggis. Ya Allah. Yurin, kau ke mana? Pokok apa? Ada. Pokok kari ada. Sirih ada. Ada ramai tak dapat hadiah ni. Ada. Pokok apa? Pokok. Nak tengok, nak tahu kena try tengok nanti TikTok saya. Ni pokok apa? Pokok pisang. Bagus. So, pokok apa? Pokok peduli. Kita tanya kat sana. Pokok apple. Ya Allah. Tapi lah pokok saya nak lalu. Pokok selai. Okey, dalam barisan. Angkat. Jatuh. Okey, depan saya ni ada pokok yang paling mahal di dunia. Pokok ni boleh ubat penyakit demam campak. Okey, yang perempuan je angkat tangan. Apa? Nadira. Lambat lagi. Lambat lagi. Awak nama pokok apa? Lidah buaya. Lidah buaya salah. Nanas lagi teruk. Apa? Durian salah. Pokok kelapa. Bagus. Siapa tahu nanti jumpa saya, okey? Siapa tahu nama pokok ni dapat hadiah? Salah. Jalan. Salah. Bagi sabun. Salah. Dia boleh ubat demam campak. Chickenpox. Jalan. Dia ni pandai. Tapi apa nama dia? Itu tak tahu. Tapi kat Damir kita panggil tu. Pokok apa? Pokok. Dikit lagi tak betul. Dia ni betul. Yang lain makan. Awak tinggal nanti soalan sekali je teka. Tanya dia, dia tahu. Cikgu, saya tahu. Salah.
cili. Makan dulu sekarang ni. Cili. Salah. Pergi makan lah, Fisa. Ah, tanya dia. Dia tahu. Oh, putih sampah lo. Eh, jangan pegang. Semalu. Serius lah buka semalu. Salah. Dah, pergi. Seorang sekali je teka. Yang betul je dapat hadiah. Ah, yang teka betul lah. Adalah. Ah, kalau nak tahu, pokok ni tanya tu. Dia tahu. Tapi dia lupa. Jangan pegang. Jangan pegang. Apa dia? Ni beri dia. Jalah. Pergi makan. Tepi. Orang lain nak teka. Jalah. Orang lain nak teka ni. Tepi. Ha. Tepi. Orang nak teka. Eh, tepilah duduk. Duduk. Salah. Salah. Pergi duduk. Duduk. Ha? Salah. Kok mangga. Salah. Pergi duduk. Ha, kalau betul dapat dia. Teka pokok apa? Salah. Mana ada pokok duit? Salah. Pokok cikgu. Tanya Syah Jiwan, dia tahu. Cikgu, pokok apa? Pokok mangga. Tanya Syah Jiwan, dia tahu. Ha, ni pokok apa? Siapa teka betul dapat dia? Pokok betik, ya Allah. Kenapa ni baru tu? Ha? Lagi salah. Sandi bercakap kalau kita rumah tu. Ha, kalau demam pakai daun dia letak dalam airnya pegang. Ha, boleh buat ubat. Pokok apa? Daun dalam dia ada ubat. Daun dia dalam dia ada ubat. Daun limau. Ha, apa pokok apa? Daun limau. Pakatan. Ha, semua salah. Daun limau. Salah. Ha? Cari lubang meja. Tak payahlah. Eh, kalau betul dapat dia. Pokok apa? Pokok apa? Ini, kalau betul dapat dia. Tanda pokok mangga. Pokok apa? Ni. Pokok ubat. Durian. Dah, itulah lambat. Kalau betul apa? Ubat. Ha? Salah. Pokok apa ni? Pokok durian. Salah. Pokok tu sangking. Eh, lagi teruk. Allah. Apa nak jadi korang ni? Pokok ketum. Pokok ketum. Lagi. Lagi teruk pokok ketum. Aduh. Ni pokok apa? Durian Belanda. Lagi teruk. Aduh. Ha? Kau nak suruh aku nak tangkap polis ke? Buah pokok dadah pergi sekolah kena tangkap polis ni. Ha? Carut pula. Daniel, Adam, kau kan pelakon pokok apa ni? Pokok ada. Ha? Pokok daun pudina. Wah, sikit lagi. Salah. Pokok mangga. Salah. Pokok daun rambutan. Durian. Pokok kari. Mana tau? Katrina. Pokok apa? Hey, don't touch. Ya Allah, kau terbikin. Pokok apa? Pokok apa? Alisa, pokok apa? Pokok apa? Aisha, pokok apa? Ni pokok apa? Ni. Apa? Cikgu anak kita yang sedia air. Ah, Aisha. Okay. Abang saya. Yeah, nanti saya bagi. Glue. Oh, ubat demam campak. Ubat chicken pox. Jangan pegang.
Mahal ni? Gratis. Eh, apa salah? Dia nak pokok. Ha? Satu huruf. Nak satu apa? Satu. Satu huruf? Aku tak boleh, mahal. Aduh, semua tak dapat jawab. Yeay, saya dapat, saya menang. Tengok, nak duit pula tu. Aduh. Ini bersama alam ke pasar plastik ni? Baiklah. RM2.8. Aku tak nak tengok lah tempat lain. Tengok tempat ni, aku nak beli benda ni je lah. Puasa ni orang yang tamu. Abang nak 2 kilo? 2 kilo eh? Haa. Kau tepi. Tak dalam ni? Oh, betul-betul. Tak nak plastik? Sikit lah. Haa, betul. Dalam tu boleh ada plastik pun, buang je. Betul. Tak apa, buang je. 2 kilo kan, RM8? Bagilah 2 kilo setengah, saya boleh. Boleh lah. Cepat habis, boleh ambil sikit. Terima kasih, bang. Okey, sama. Pasar yang menakutkan. Plastik everywhere.